Dengan harga start daripada RM168,800 sampai lah RM188,800. Kau rasa inilah satu pembelian yang berbaloi? Yeah, yeah. Yeah. Design memang antara killer dia yang paling utama. Benda yang boleh tekan, contoh macam light volume, kau nampak? Haa, dia ada empat tip exhaust. Panjang kau ditarik. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Bagi anda yang mungkin baru jumpa channel ini, masih lain subscribe. Bantu buat subscribe, bantu tekan loceng. Follow juga segala sosial-sosial video kita orang. Facebook, IG, TikTok, Pandu Laju. Jom, let's go! Air hmm, geram betul lah sekarang ni. Kapit kereta kita tu, kalau sekali je dia buat perangai, eh, hmm, terus kotor lah dia. Dia kan kecil lagi. Awak pergi marah dia tadi tu. Jangan buat apa darah. Air geram. Tapi tak apa, apa. Ni abang dah jumpa dah satu website apa ni. Apa tu yang? Yang ni guna takkan marah-marah lepas. Wow, ha. Macam best je. Yeah. Hmm. Kalau ada buat sepah lagi lepas ni, tak ada hal dah. I order sekarang lah untuk kereta kita. Order, order sekarang. Order sekarang. Order, order. Semua order. Order sepuluh pun tak apa. di mana abang katakan ini adalah Omoda Sinai dan diam tak diam sebenarnya Omoda Sinai ni dah hampir dekat setahun dah berada dekat pasar Malaysia. Ya. Kau rasa macam sekejap tapi sebenarnya dia dah dekat setahun dah dan memang tak dinafikan sekarang ni kita memang dah boleh nampak lah dah banyak dah ha, Omoda Sinai yang berada on the road dekat atas jalan raya Malaysia. Bermula daripada 168,800 sampailah 188,800. Ini adalah satu Harga yang sebenarnya sangat interesting Sebenarnya yang mana dia bersaing dengan BMW X3, Mercedes-Benz GLC, Lexus RX Mungkin Audi Q5 dan sebagainya Tetapi sebaliknya dengan price range atau price point itu Dia dah macam bersaing dengan Japanese brand yang ada dekat pasar Malaysia Yang harga dia lebih kurang sama Lebih kurang macam uh, mungkin uh, Mazda CX-5, Honda CR-V ataupun Subaru Forester dan sebagainya. Adakah untuk harga yang begini dia boleh menggugat Japanese brand yang sedia ada dengan price yang begitu dan lebih penting adakah dia berbaloi berbanding daripada premium brand yang abang sebut tadi tu yang beberapa brand BMW Mercedes sebagainya itu yang kita akan ulaskan dalam video ni tapi sebelum itu kita cerita dululah dari segi outlook dia apa yang ada dekat model ni kalau kau lock ataupun unlock untuk kereta ni sebenarnya kau akan dihiasi dengan welcome light Ah, ha, kau akan nampak lah dia akan start berjoget lampu-lampu dia nampak ni Ah, ha, yang mana untuk yang ni cuma boleh dapat dekat versi all-wheel drive je untuk versi 2 wheel drive tak ada so okey lah dia nampak a bit premium sikit lah dan of course untuk bahagian depan ini memang trend sekarang kalau kita tempat kan dari segi lampu dia memang trend sekarang lah. and then yang ini memang lampu DRL ni memang panjang gila lah dah start dari sini dia turun ke bahagian bawah dia macam berbentuk L kat sini and of course semua depan datangkan lampu LED sepenuhnya dan di sebalik itu untuk bahagian bawah kita nampak ada juga uh, orang angin kat bawah lah termasuklah dengan ada like uh, bumper dekat bahagian bawah dan untuk bahagian sini sebenarnya dia lebih kepada design language saja yang ni memang dia tak ada ongap angin dan dari segi dimension dimension ni yang ni agak besar tau yang mana untuk dari segi panjang dia adalah 4775 mm lebar 1920 mm tinggi 1671 mm manakala dari segi wheelbase dia adalah 2800 mm dan dari segi tepi kalau kena Of course, sebuah SUV kena ada Cladding ataupun windage kat sini Dan untuk bahagian rim Rim dia memang sangat besar lah Untuk yang ni Dia gunakan rim 2 tona And dia gunakan sayap Michelin E Primacy Dengan saiz sayap 245 50 20 inci R20 So, bagi aku aku tak ada isu Untuk the design memang cantik Memang betul lah Design memang antara Cila dia yang paling utama Dari segi Japanese Japanese dia ada mazhab dia Dari segi China China dia ada mazhab dia Dari segi China memang dia akan bagi kau sefancy yang boleh Design yang cantik Screen yang kalau boleh ada 50 inci Dia bagi kau 50 inci Tetapi antara kelemahan dia lah segi, Dia tak fokus sangat dari segi handling Ataupun dia tak fokus sangat dari segi driving Itu antara dua perbezaan yang berbeza lah Dan seterusnya ah ha, Nampak ni Ini adalah flush door lah Yang mana kalau dia jalan Dia akan flat nampak ha, Kalau tak dia akan terbuka ha, Cuma satu isu yang aku perasan adalah Setiap kali kalau kau buat kereta kan Kau jalan sekejap Dia akan lock kau Dia akan bunyi macam ni Kau dengar eh ha. Ha. Dia luar tak ketara sangat Tapi kat dalam ketara Nanti aku tunjuk kepada kau Tetapi baru-baru ini Semua sudah maklum lah Yang mana Kerajaan China Dia dah start Untuk considerkan Untuk Tidak membenarkan lagi Penggunaan jenis yang Flash door Because of the safety reason katanya In term of the reliability Dan juga Safety reason Itu buat masa ni tak ada lagi putusan lah Tapi itu antara cadangan Yang diberikan Dan lebih penting lah Dari segi price point tu Bawah RM200,000 Kau dah boleh dapat dah Benda-benda yang ciri-ciri Yang sebegini Dan of course untuk atas Dia ada roof rail Dekat bahagian sini lah So bagi aku Dari segi size Yang ni memang Besar gila Untuk bahagian belakang ha, Kalau kita nampak kan Sama jugalah Dia ikut trend semasa lah Yang mana untuk bahagian lampu belakang ni Memang dia jenis yang tengah ni sama macam depan dia straight memanjang ke situ tetapi dekat bahagian tepi ni dia ada pecahan lah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ada 7 biji dekat bahagian sini semua datangkan dengan energy matrix LED kat sini lah dan of course dia ada bash omoda je kat dekat bahagian belakang dan untuk bahagian atas kita nampak ada rear spoiler and ada nampak ni lampu light lampu third brake kat bahagian sini yang ni macam lampu ala-ala Formula 1 yang jenis yang memanjang kat sini Dan di sebalik yang ni Dia ada badge Nine kat sini Bagi aku kan Tak payahlah Buang lah I think dia macam no no meaning tau. Memang tak ada maksud. Tak ada maksud dia. So better buang eh daripada dia ada dekat bahagian sini. Dan di sebalik untuk bahagian bawah. Ha, huh, dia ada empat tip exhaust. Tapi, it's a fake lah. Ini tip exhaust yang fake ah. Terpulang, style memang ada lah. Gaya, gaya memang ada. Tetapi dari segi function memang tak ada function lah. It's just a fake exhaust saja. Tapi okey lah. Nampak style sikit lah. And untuk bahagian boost space pula kat sini, Uh, of course dia ada boot space yang sangat-sangat besar I think dia ada 660 liter dan if you go down the second row seat They up to jadi 1000 lebih liter dan di sebalik itu bahagian bawah ni yes dia ada tayar spare dan tayar spare ni sama tau macam tayar dekat luar tu 20 inci dia bukannya tayar sotong kecil sebagainya so ada tayar spare dekat bahagian bawah so bagi aku benda ni sangat-sangat bagus lah dan again dari segi design memang dia tak kalah So bagi korang macam mana pula? Adakah kau suka untuk design Omoda c ini? ni? Cuba komen sikit. Untuk bahagian dalam Omoda Sina yang ni um, aku bercabur bau sikit lah dari segi interior untuk Omoda Sinai ni first kalau kita tengok dari segi premium betul lah sekali pandang memang boleh nampak dia memang ada premiumness especially dia ada screen yang agak besar lah jenis yang memanjang cuma satu masalah yang aku hadapi ialah kau kan nampak tau memang kotor lah especially tengok, tengok benda yang boleh tekan contoh macam light volume kau nampak lah dia punya cap jari kat sini So benda-benda yang boleh touch ni memang Nampak? Kalau sini ada tiga button kan Tiga button ni je yang ada kesan cap jari Yang lain tak ada cap jari ha, Itu yang masalahnya Dia memang nampak premium Tapi kau nampak macam kotor gila lah So bagi aku ah, I'm not fan for the Apa ni Black panel punya design lah Dia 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 jadi macam tu juga And then yang kedua lah Dari segi of course Sistem paparan penimeter Semua atau sistem infotainment ni Semua kita perlu kawal dekat bahagian screen Cuma satu masalah yang aku jumpa lah, dia macam a bit kurang responsif. Nampak ni? Dia macam kadang-kadang dapat, kadang-kadang tak dapat benda tu. And then of course dia tak ada feel lah. Dia jadi masalah apabila kita buat kereta, kita tak boleh nak bagi tumpuan penuh. Uh, itu yang menjadikan dia sedikit spoil kat situ lah. Eh? So everything kita kawal kat sini. Tetapi di sebalik itu, satu pujian yang aku patut berikan adalah dari segi dia punya penjelasan tu. Ha, contoh eh. Contoh dari segi setting dia, vehicle setting dia. Kalau kita pergi dekat vehicle setting dia, dari segi uh, kita nak kawal dari segi dia punya steering ke ataupun dari segi automatic lock dan sebagainya, dia ada gambar grafik yang lagi detail. So maksudnya kita dah faham dah. Oh, a uh, aming reminder ni untuk apa? So bagi aku aku sangat appreciate dengan dia ada bagi all the info yang ni. Dan seterusnya, uh, di bahagian atas pun kita nampak of course semua datangkan dengan soft task kita nampak juga yang ni dia ada juga HUD kat sini dan kita nampak juga lah ada dua benda floating kat situ is a speaker yang mana untuk versi all-wheel drive yang ni dia total ada 14 speaker compare dengan versi two-wheel drive itu cuma ada 8 speaker saja dan selain pada tu juga seat seat yang ni memang real leather sebaliknya untuk versi two-wheel drive yang itu bukanlah real leather dan macam-macam lah dari segi seat ni of course yang ni dia ada boss seat So biasanya untuk kereta-kereta segmen macam ni memang dia ada bosit lah Dan untuk kalau kau nampak dekat bahagian passenger side Nampak dia macam ada like lubang kan Untuk lebih, lebih keselesaan kepada ruangan kepala Tetapi sebaliknya untuk driver dia tak ada Sebab apa? Untuk bahagian driver di sebalik headrest ni dia ada satu speaker Dekat bahagian sini Yang mana yang ini digunakan Sony speaker lah 14 Sony speaker Dan selain pada tu Untuk bahagian tengah ni Yang ni dia lebih kepada kawal aircon lah Dan untuk bahagian tengah ni Yang ini adalah untuk drive mode Yang mana untuk versi all wheel drive dia ada 7 drive mode yang berbeza iaitu dia ada eco, normal, sport, snow, mud, sand dan juga off road. Tetapi untuk versi all wheel drive, two wheel drive dia cuma ada 3 drive mode saja. Ah ha, itu perbezaan yang lainlah. So ada juga dia ada button aircon dan juga auto. So yang ni lebih kepada aircon dan juga drive mode dekat bahagian situ. Of course push start button berada dekat bahagian sini and turun ke bawah yang bawah sikit dia ada satu wireless charger 50 volt punya wireless charger and di sebalik ni ada dua cup holder ada tempat simpan banyak barang dan antara kelebihan yang ada dekat C9 ni dia ada banyak gila tempat simpan barang sini boleh bawah boleh tepi boleh sini boleh tengah ni boleh dia ada banyak banyak gila tempat simpan barang sama juga dengan bahagian dia punya dashboard yang ni dia ada macam like kemasan kayu juga dekat bahagian sini alright and seterusnya untuk bahagian steering of course it's a button flap yang ni ialah jenis yang mendatar sama juga dia ada kemasan kayu ini pun aku tak berkenan juga sebab dia kotor cap jari. Ah uh, itu antara beberapa benda aku kurang kenan tapi yang ni pun ada pada shift. Ah uh, yang ni pun aku suka juga. Yang mana untuk steering ni, ah uh, yang ini adalah electric steering. Ah uh, so biasanya kadang-kadang kereta-kereta mewah pun tak ada macam ni. Guna manual lagi. Ah uh, yang ni memang definitely nampak premium dekat bahagian sini. Alright. And seterusnya untuk bahagian topi pintu kita nampak ada ambient light juga. Ah uh, yang ni nampak style sikit. And untuk buka tutup pintu dia adalah jenis yang electric sebenarnya. Tapi sebenarnya daripada elektrik ni aku lebih prefer manual Sebab setiap kali kalau ada elektrik power door Dia mesti ada manual untuk lebih safety Alright and selain daripada tu uh, uh, Untuk bahagian sini ada armrest And armrest ni adalah light mini PTX lah So dia boleh sejuk dekat bahagian sini Dan untuk bahagian atas is a light uh, warna gelap Dan dia ada juga sunroof yang lebih besar Daripada depan sampailah ke bahagian belakang Tapi overall kata katakan aku macam aku cakap lah Aku campur bau. Ada yang aku suka dan ada yang aku tak suka dekat sini Kau macam mana pula Untuk bahagian belakang of course Untuk sebuah SUV premium macam ni Memang space memang langsung tak ada masalah Memang aku rasa langsung tak ada isu langsung Duduk dekat bahagian belakang Even seat aku duduk pun ada lebih daripada dua penumbuk Kewangan kepala lebih daripada satu penumbuk Tinggi aku 171 cm So bagi aku dia ada space yang sangat-sangat besar Cuma satu saja masalah yang kita hadapi adalah Kalau kau, kalau kau perhati eh Tinggi abang 171 Tapi masalahnya adalah dia tak support Sangat dari segi ni support ni Macam dia terlalu rendah sangat lah Yang membuatkan macam dia kurang support kan? ni Kalau orang tinggi ni dia lagi tinggi lah Tapi sebalik kalau kita nampak ni macam Dia not to support lah Okay unless you are flat macam ni okey lah Okay dan selain pada tu juga Untuk yang ni seat yang ni Dia boleh naik dan turun, turun tau Maksudnya dia boleh recline Contoh ini adalah paling tinggi sekali Ah, ha, tapi kalau kita nak baring Kita boleh baring sampai ke bahagian belakang Both side kan Kiri dan juga kanan boleh Dan ini juga ada center armrest Ada dua cup holder dekat bahagian sini And di sebalik tu juga Yang ni ada rear aircon Aircon bukan sekat dekat bahagian tengah tau Dekat bahagian B pillar ni Masing-masing pun ada juga Sama juga untuk bahagian bawah Ada satu type A Satu type C juga Tapi overall Okay uh, Nanti tu complain in terms of the space Tetapi dari segi Kelemahan ni aku jumpa lah Yang ni lah Overall okay. okay Tak ada masalah Cuma tu lah Sanu kan Tak kita premium kena eh kita premium kena ada solo ke okey segi enjin yang ni pakai enjin apa bang okey yang ni menggunakan enjin 2.0 liter tak kisah sama ada 2 diesel ataupun aw diesel guru gunakan enjin sama 2.0 liter uh, turbo dengan 257 horsepower dan juga 400 newton meter torque kotak gear 8 kelajuan at Uh, ya. dari segi handling macam mana pula okey ya yeah. Oh, panjang kau dia tarik so uh, dari segi handling macam mana bagi aku dari segi handling dia memang typical kereta China macam aku sentuh tadi tu dari segi kereta Japanese memang dia banyak fokus in term of the all about the car ataupun dari segi handling, driving yang mana kalau kau nak dapatkan design yang fancy, design cantik, futuristic memang dia orang jarang kat situ. Tak banyak benda tu. Ada yang lawa, ada lawa, ada yang ada yang masih old school, masih old school. Cuma aku dapat merasakan macam handling yang ini lebih better sikit berbanding mungkin daripada Uh, Jeku J7 bagi aku yang mungkin lagi better daripada itu dia lagi firm sikit berbanding dengan itu dan bercerita tentang Steady ini juga aku rasa satu gangguan yang aku dapat dari segi panometer sebab so, mana kan kedudukan aku duduk ni tinggi dia depend kepada setiap orang ha? dia kadang-kadang block pandangan aku dari segi info yang aku nak dapat dekat paparan meter aku terpaksa tu turun oh ok aku baru nampak benda tu kalau tidak aku tak nampak dan kadang-kadang aku dapat rasa juga dari segi suspension dia macam kadang-kadang a bit soft sedikit lah Kadang-kadang dia macam terlalu lembut sangat kadang, kadang kalau aku langgar lubang macam Ada bunyi ketak ha, Macam tu, dia macam tu ha, Dia macam tak tak solid Dia tak solid macam gedum ha, tak. Dia macam Macam like floating sikit lah ha, Aku rasa kau faham kot dia Macam like floating sedikit. Dan, tapi overall yang lain Dari segi driving experience lain Aku rasa tak ada masalah Dan kalau kau orang yang bawa normal driving Macam aku cakap lah Kau bukan yang bawa yang gila babeng Always kaki kau ke pedal all the way itu adalah tak ada masalah langsung Sama juga dengan mana-mana kereta China dan lain Kalau kau adalah orang yang bawa macam biasa Kereta tu kau akan rasakan kereta yang perfect Dan kereta tu sangat sangat selesa Tetapi kalau kau jenis orang yang menekan saja Definitely this car is not for you Bukan memang kereta ni bukan untuk kau sebenarnya okay? Satu benda yang aku nak sentuh dari segi mood dia punya sport mode lebih kurang sama je macam like normal mode So maksudnya biasanya Untuk mana-mana kereta yang ada sport mode Dia bukanlah katakan dia lagi laju Tidak Tetapi dia punya responsif is more cepat More faster Macam dia tak ada lag Tapi untuk yang ini Normal mode dengan sport mode dia macam sama saja Untuk yang ni dia macam ada a bit turbo lag tau Sebab kalau kau tekan Kau tunggu dia changing gear Dia ambil masa One or two second Sebelum dia betul-betul kick in Dia macam Masuk dia slow Baru dia kick in ha. Kalau dia dapat Buat untuk kurangkan Dari segi lag dia tu This is lebih better Nanti aku tunjukkan One, two, three, go Nampak? Almost two to three second Sekali lagi kita tengok eh One, two, three One, two, three Nampak? Terlambat benda tu So dia punya Respon tu lebih lambat Yang ini kita guna sport mode Tapi sekejap lagi kita ambil uh, Sorry Yang tadi kita guna normal mode Sekarang ni kita ambil Sport mode Kita tengok macam mana Okay two, Nampak? Jadi korang sama je Okay sekali lagi One Two Three Nampak? One Two Sikit Tekannya One Two Dia Lebih cepat sikit Tapi yang tadi tu One, two, three Pustu. Ah, Macam tu. Dia lambat kick in Tapi kalau dia boleh cepatkan lagi Dia punya changing gear aku rasa lebih better Tetapi masalah ini tidak akan dihadapi okay, Oleh orang-orang yang normal driving Yang bawa santai, bawa relax Memang kau takkan rasa benda tu Tapi orang yang suka bawa kereta Yang enjoy dengan kereta Yang kadang-kadang perlukan kelajuan yang lebih better So yang itu dia lebih lambat macam ni Dan one more thing aku nak sentuh lah Safety feature dia terlalu sensitif. Yang mana kalau kadang-kadang kau dengar kan Dia banyak warning Kadang-kadang terasa annoying Ini pun aku dah kurangkan dia punya notification Aku dah offkan banyak benda dekat situ Yang mana kadang-kadang aku rasa terlalu annoying Kadang-kadang Aku pandang sikit je ke situ Ada awet lalu pun Dia marah aku Dia bunyi kat situ Kadang-kadang aku pandang situ pun Dia dah marah aku Tolong bagi fokus pada Driving Bukan tak bagus Bagus Tetapi kalau terlalu Sensitif Terlalu Overprotect Terlalu Kongkong Kau -kong, -kong rasa aku Tapi You have a Option To off So aku off lah Macam kata katakan tadi tu kalau kita tengok dari segi price point ataupun dari segi harga, start daripada RM168,800 sampai lah RM188,800, boleh tak dia menggugat pesaing-pesaing model-model premium yang Abang sebut tadi tu? Well, kalau kita ikutkan dari segi price point harga tu, sudah semestinya memang dia boleh menggugat tetapi tidaklah banyak dia boleh sekurang-kurangnya boleh menggugat sedikit daripada mungkin orang tu dia nak beli GLC tetapi lepas dia tengok Omoda Sinoi dengan harga yang hampir dekat satu kali ganda tu dia akan berubah hati sebenarnya memang tak nafikan memang dia boleh berubah hati jelah dengan harga tak sampai 200,000 lepas tu kau tengok yang lain-lain dekat 300,000 ataupun lebih daripada itu yang secara otetikly kau akan cakap eh lebih baik aku beli macam ni so that's why lah dari segi harga tu memang betul dia boleh menggugat Tetapi macam cakap lah Bagi siapa-siapa yang suka kepada driving Kau memang suka buat kereta Aku rasa dia akan terus dengan apa yang diimpikan Tetapi kalau orang tu dia tak kisah Dia adalah orang yang bawa biasa, bawa santai Dan dia nakkan satu kelainan Of course dia akan pergi kepada Omoda Sinai Yang ni berbalik kepada masing-masing lah, Apa yang dia nak cari Dan antara benda yang orang akan sebut dari segi resale value Betul, itu memang tidak Tidak dinafikan Setiap semua orang Akan bercerita Dari segi Resale value Tetapi Biasanya untuk orang-orang Yang berduit ni Dia tak kisah sangat Pasal resale value Mungkin dia dah ada dah uh, uh, Mercedes Ataupun BMW Dan dia nak rasakan Satu kelainan yang ada Of course Ini yang dia boleh ambil Okay So I think itu uh, Pandangan Peribadi abang Tentang Omoda C9 Berbalik kepada Sama ada boleh beli atau tidak Yang itu kau kena tanya Diri kau sendiri Apa yang Kau cari If you want SUV premium lain dengan Design yang more Cantik Ataupun lebih fancy Dengan Dipenuhi dengan gadget-gadget Yang banyak dekat situ Dan pada masa sama juga Kau tidak begitu Memintingkan Dari segi uh, Driving dan sebagainya Yes You can go with this one Belum penting Aku lah Harga dia Harga dia memang Itu antara Tila terbesar yang ada kelebihan yang ada dekat Omoda Sinai yang ini. Okey, itu saja pandangan peribadi abang pasal Omoda Sinai. Macam mana ada sebarang soalan boleh nyatakan dengan ruangan komen bawah dan macam-macam bagi anda yang mungkin baru jumpa channel ini yang masih belum subscribe bantu subscribe bantu tekan lonceng follow juga lah segala sosial sosial media kita orang dan kalau kau nak tengok news tentang Omoda Sinai ataupun model-model lain kau boleh pergi kat website kita orang uh, penelaju.com.my dan kita akan jumpa dah pada masa akan datang. Bye bye semua. Assalamualaikum.